Langkawi Tourism Association, LTA, yang berbahagia Dato' Azli Halim, Travel Writers Association, Encik Ahmad Unaidi Jahaya, pengurus pusat kelancongan pengurangan pelancongan Langkawi, yang berbahagia Dato' Dr. Kamarudzaman Martin Abdul Ghani, Presiden Flex Friends of Langkawi Geopark, Ketua Jabatan Daerah Langkawi, para penggiat industri pelancongan Langkawi, badan-badan bukan kerajaan, rakan-rakan media seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Cik Abu. Langkawi UNESCO Global Geopark.